Jadi kita akan mulakan sekarang. Okey ya. Jadi apa yang kita nak bincangkan pada hari ini ialah seperti yang dipaparkan, ya, 7 perkara. Iaitu yang pertama, what is action research? Apa itu kajian tindakan? Yang kedua, purpose of action research, ataupun apa sebenarnya tujuan kita lakukan kajian tindakan. Yang ketiga, how action research differs from other research. Ya. Selepas ini kita akan menggunakan singkatan AR. Jadi AR sekarang bila saya sebut CR maksudnya action research. Bukannya augmented reality, aduan rakyat dan sebagainya. Ya. Okey, kemudian yang keempatnya, what are types of action research? Jadi apa jenis-jenis yang terdapat dalam kajian tindakan? Dan seterusnya langkah-langkah dalam kita mengendalikan action research. Okey. How to write action research proposal and how to report action research findings. Jadi kita mula dengan tajuk yang pertama, ya. Kalau ada apa-apa soalan boleh terus bertanya, sebab kalau kita tunggu kemungkinan sudah lupa soalan itu. Alright. Okey ya. Jadi ini sebenarnya tajuk-tajuk lain selepas itu. How to choose topic for your action research, ya. Bagaimana kita nak memilih tajuk, ya. Sebab nak pilih tajuk pun agak tricky juga sebab dia lain sikit daripada yang lain, daripada kajian-kajian lain. How to write objective of AR. So macam mana kita nak menuliskan objektif kajian tindakan, dan siapa responden dalam kajian tindakan kita panggil sebagai peserta, ya. Participant of action research. Lepas tu, ini persoalan penting, question of validity and reliability, iaitu persoalan tentang kesahan dan kebolehpercayaan. Alright, kemudian isu-isu lain, ya, action research, adakah kuantitatif ataupun kualitatif, ya. Dan juga kita akan bincang perbezaan antara action research dengan reka bentuk kajian yang lain, ya. Alright. Jadi apa yang saudara-saudari nampak itu ialah suci dalam debu. Jadi apa maksud? Ini adalah gambaran kepada setengah daripada kajian tu. Banyak kajian sebenarnya. Mereka pengkaji-pengkaji, mereka buat kajian. Hasil daripada kajian tu disimpan dalam bentuk report, disimpan dalam bentuk tesis. Tapi tidak banyak tindakan yang dilakukan, ya. Jadi ini sebenarnya membezakan dengan kajian tindakan. Kajian tindakan tu memang action oriented, ya. Pengkaji adalah pengamal, the practitioner yang melakukan kajian, ya. Dan intervensi membolehkan kajian ini kita dapat lihat keberkesanan intervensi tersebut. Jadi maksudnya tindakan itu diambil terus, ya. Kalau kajian lain, kajian dilakukan, recommendation akan ditulis dalam bab 5. So apa berlaku selepas itu? Kita tak tahu sama adakah orang akan membaca recommendation dan akan lakukan penambahbaikan pada amalan masing-masing. Kita tak tahu. Jadi itu terpulang kepada pembaca. Tapi untuk action research, sebab pengkaji itu sendiri adalah pengamal, jadi dia mengkaji dan selepas itu dia akan mengamalkan, dia akan mendapat hasilnya dan hasilnya akan digunakan dalam amalan profesional seharian. Jadi itu maksudnya suci dalam debu. Suci dalam debu ni, itu maksudnya kajian ini bukannya suci dalam debu. Suci dalam debu itu maksudnya kajian yang cantik tapi tidak diamalkan, tidak diambil recommendation-nya. Jadi itulah satu tesis yang bagus disimpan dalam almari. Oleh sebab tidak ada orang gunakan, so dia suci tapi dia berdebu. Kalau orang selalu guna, maka ini kan debunya tak ada, ya. Jadi itu analogi dia.
Jadi what is action research? So apa yang kita tengok pada gambar tu Kurt Lewin. Dia adalah father of action research. Dia kata no research without action, no action without research. Ya. Dalam satu kajian tu dia mesti ada dua. So yang pertama ialah penyelidikan itu sendiri dan diikuti dengan tindakan. Maksudnya bila kita sudah dapat hasilnya, hasilnya itu perlu diamalkan. Kalau kajian lain mungkin bergantung kepada readers, bergantung kepada policy makers sama ada untuk mengamalkan ataupun tidak. Ya, okey. Dalam satu kajian mesti ada tindakan dan dalam satu tindakan mesti ada kajian. Ya, kalau guru-guru, pensyarah, pengajar semua memang mereka melakukan tindakan. Ya, tapi dari segi penyelidikan mungkin cara kita agak kurang sistematik. Ya, jadi sekarang ni bila kita belajar tentang action research, bermaksud kita akan melakukan apa yang kita sendiri amalkan selama ini secara yang lebih sistematik lagi. Supaya in the end kita boleh bentang hasil kajian kita dalam seminar dan juga dalam conferences. Ya. Dan mungkin kalau ada orang lain yang berminat, mereka akan benchmark, menanda aras kajian kita. Mereka akan menggunakan intervensi yang sama, ya, dan sebagainya. Okay, so ini kata Bryden and Miller et al. Action research brings together action and reflection. Jadi maksudnya dalam kajian tindakan yang berbezanya dengan kajian lain ialah dia ada tindakan dan dia ada refleksi. Jadi maksudnya pengkaji itu dia kena memikirkan, ya, mentafsirkan result, memikirkan apa yang akan berlaku, memikirkan kenapa terjadinya sesuatu masalah itu, ya. Okey, theory and practice, lepas tu dia kena hubung kaitkan dengan teori-teori pembelajaran yang berkaitan, ya. Okay, and then practical solutions, in the pursuit of practical solutions. Jadi maksudnya dan tujuan dia juga adalah untuk menyelesaikan masalah. Dan masalah di sini disebut praktikal. Jadi maksudnya masalah yang pertama yang di bawah kawalan kita. Ya. Kita tak ada bidang kuasa untuk menyelesaikan masalah yang besar, masalah ekonomi negara, masalah COVID-19 dan sebagainya. Kita tak ada tu, tapi kita ada bidang kuasa kita, skop kita dalam mengendalikan kajian tindakan di mana kemungkinan pelajar-pelajar tu adalah di bawah kita. So kita boleh lakukan. Ya, kemungkinan kita bekerja di office dan ada beberapa orang yang menjadi staf kita. Jadi maksudnya kita ada kawalan di situ, ya. Okey, so ini bertumpu pada apa? To issues of pressing concern. Nampak sini. Jadi maksudnya isu-isu yang mendesak yang menjadi keprihatinan kita. Ya, kalau perkara itu sangat penting, macam mana nak selesaikan? Jadi ini adalah perkara utama yang kita kena kaji, kita kena lakukan tindakan, kita kena tambah baik dan sebagainya. So ini adalah definisi oleh Bryden Miller. Ya. Action research seeks to bring together action and reflection, theory and practice in participation with others, yeah, in the pursuit of practical solutions to issues of pressing concern to people and more generally to the flourishing of individual persons and their communities. Yeah. Okay, definisi yang seterusnya, ya. Okay, so ini sebenarnya merupakan ringkasan saya synthesize daripada definisi yang sedia ada. Action research designs are systematic procedures done by teachers and practitioners to gather information about and to improve the way their particular setting operates. Ya, jadi kajian tindakan sebenarnya adalah merupakan satu reka bentuk kajian. So reka bentuk itu maksudnya bila kita nak buat sesuatu tu mesti ada plan. Ya. So action research juga macam tu. Kita tak boleh pakai redah sahaja.
Jadi mesti ada perancangan yang rapi. Mesti kita set dulu apa objektif, tujuan dan sebagainya. Apa intervensinya. Baru kita boleh lakukan kajian tindakan. Ya. Dan kajian tindakan ini adalah sesuatu yang sistematik. Sebab apa? Kita rekodkan hasil daripada amalan kita selama ini yang menjadi tumpuan kajian kita. Ya. So ciri-cirinya ialah yang pertama dilakukan oleh guru dan juga pengamal. Okey, jadi kita semua adalah warga pendidik. Kita semua adalah guru, kita semua adalah orang yang terlibat dalam pendidikan. Ya. Tapi sebenarnya action research ini bukan saja orang pendidikan. Sebab apa? Sebab tahun lepas saya dijemput oleh fakulti ekonomi. Jadi orang-orang ekonomi juga mengamalkan action research ini. Saya juga dijemput oleh UTM, ya. UTM School of Business, ya, untuk mengendalikan action research. Jadi maksudnya bukan orang education saja tapi juga bidang-bidang yang lain. Yang keduanya to gather information about, mengumpulkan maklumat, ya, tentang isu yang kita hadapi, and then to improve the way their particular setting operates, dan juga untuk menambah baik, ya, perkara-perkara yang kita ingin selesaikan dalam setting kita, di tempat kerja kita dan sebagainya. Alright, so ini satu definisi yang menarik, ya. Dengan cara mudah aja dikata ini Calhoun, ya, seorang pengkaji action research, dia menyatakan bahawa action research is a fancy way of saying let's study what's happening at our school and decide how to make it a better place, ya. Mari kita mengkaji apa yang sedang berlaku di sekolah kita dan kita buat keputusan bagaimana nak menjadikannya tempat yang lebih baik lagi. Jadi ini basically dengan mudahnya, dengan bahasa yang santai, yang menerangkan apa sebenarnya kajian tindakan. Okey, so ini slide ini sama macam tadi. To improve the way their particular educational setting operate, their teaching and their student learning. Ya, jadi pengajaran kita dapat ditingkatkan supaya lebih baik lagi. Dari segi student, mungkin perhatian menjadi meningkat, concentration meningkat, dan mungkin juga membawa kepada peratusan lulus, ya, lebih tinggi daripada sebelumnya, ya. Tapi of course kalau dari segi pengajaran syaratnya mesti ada intervensi lah, ya. Okey. Perkara yang kedua, what is the purpose of action research? Apa tujuan action research? Yang pertama, to solve practical problems. Ya, dan problems tu adalah sesuatu yang spesifik yang kita sudah identify. Ya, dia tak boleh satu problem yang besar, ya, yang mungkin kita tak dapat selesaikan, tapi yang di dalam kawalan kita. So masalah ekonomi negara bukan sesuatu yang dalam bidang kuasa kita, tetapi pelajar yang tidak memahami subjek yang kita ajarkan, itu adalah di bawah kawalan kita. So kita boleh gunakan action research macam mana nak improve our teaching, ya. Tapi kita kena cari apa innovation, apa intervention supaya pelajar yang mungkin sukar untuk memahami selepas itu dapat memahami dengan cara yang lebih baik, ya. Okey, so yang keduanya adalah for professional development. Okey, maksudnya untuk meningkatkan lagi tahap profesionalism kita supaya kita menjadi lebih baik lagi dalam deliver lecture, dalam melakukan tugas-tugasan profesional yang lain, ya. To improve practice, ya. Okey, so apa yang kita lakukan? Jadi of course action research itu dua perkara. Yang pertama take action dan yang keduanya adalah do research. Okey. Jadi persoalan yang ketiga, bagaimana action research berbeza dengan kajian-kajian yang lain? Okey, so yang pertamanya,
So lagi sekali kita sebut, ini merupakan perbezaannya. Kalau kajian lain, dia cuma mengkaji dan resultnya, recommendationnya, ada pihak lain yang perlu memahami dan seterusnya melakukan. Jadi maksudnya sekiranya mereka tertarik ataupun berminat, so mereka akan buat penambahbaikan berdasarkan apa yang disarankan. Ya. Tapi kalau misalnya tak nak, mungkin tak adalah. Action research adalah very action oriented. Kita lakukan kajian, dalam masa yang sama kita melakukan penambahbaikan. Ya. Jadi kita pegang dua peranan. Jadi ini yang membezakan. Pengkaji memegang dua peranan. Yang pertama sebagai pengkaji, yang kedua sebagai pengkaji sama dengan penyelidik kan? Pengamal. Ya. Jadi kita mengkaji apa yang kita sendiri lakukan. Kalau kajian lain, kita mengkaji apa yang orang lain lakukan. Yang ni kita mengkaji apa yang kita sendiri lakukan. No research without action, no action without research. Kurt Lewin. Okeylah, jadi sebab tu saya sebut situ, ya. Therefore, it is not suci dalam debu, pure in dust, ya. Because it means lack of action, a metaphor for lack of action, ya. Kajian cantik mungkin boleh menang anugerah tapi tidak ada implementasi, ya. Sebab apa? Sebab dalam kajian tu dia cuma sampai pada peringkat bab 5, iaitu memberikan cadangan-cadangan kajian lanjut dan sebagainya. Dalam action research kita ada ni kan implementasi, ya. Dan kita keep improving. Sebab apa? Dalam kajian research dia ada banyak cycle. Cycle yang pertama tak selesai masalah. Pergi pada cycle yang kedua untuk menyelesaikan masalah yang tinggal itu. Okey, seterusnya. Okey, so ini yang saya terangkan tadi, ya. So perkara yang kedua, 3.2, action research is cyclical, not linear. Kajian lain linear. So dia bermula daripada awal sampai akhir dan full stop di sana. Tapi untuk action research, dia adalah berdasarkan kepada PAOR. Ya, ini adalah cycle yang pertama dan PAOR ni adalah model daripada Chemist McTaggart. Ya, ada model-model yang lain tapi yang popular adalah Chemist McTaggart. Ya, okey. So yang pertama PAOR, plan, action, observe, reflect. Ya, okey. Selesai satu pusingan, banyak perkara sudah improve tapi ada perkara yang belum improve. Perkara yang belum improve tu kita bawa pada cycle yang kedua, revise plan. So fasa yang sama kita lalui. Ya. Plan, action, observe, reflect, ya. Untuk kita ingat ni PAOR ni mudah saja. PAOR, ya. Macam mana nak ingat? Ingat saja. Plan awal, otak relax. PAOR, ya. Plan awal, otak relax. Plan, awal, action, A. Otak, O, observe, R, reflect. Ya. Okey, plan ni kita tahu, kita kena rancang apa yang kita nak lakukan. Mesti ada rancangan kita untuk intervensi. So ramai orang tertinggal, ya. Ataupun inovasi dalam menyelesaikan masalah, ya. Action ialah kita mengimplementasikan intervensi tersebut. Observe, jangan confuse, ya. Observe ni bukan maksudnya kita memerhati saja dengan mata kepala kita. Maksud observe ialah kita mengutip data. Okey, kita collect data dan kita dapat hasilnya dan hasilnya menjadi bahan untuk refleksi. So kita reflect apa dapatan yang kita dah dapat. So kita reflect kenapa terjadi satu perkara, kenapa masih ada lagi masalah, ya, apa langkah yang seterusnya, ya.
dan apa pola ataupun pattern kepada penemuan kita, ya, dan macam mana untuk menyelesaikannya. Okey. So cycle will go on untuk keperluan akademik minimum 2 sajalah, ya. Tapi mungkin ada banyak lagi, 3, 4, 5 dan sebagainya. Okey, seterusnya. Saya dah terangkan tadi bahawa kajian tindakan ni sebenarnya pengkaji memegang 2 peranan. Satu, mengkaji. Yang kedua, dia melakukan. As a practitioner, as a researcher. Ya. So, kita nampak ada 2 kan. So, ini akan menjadikan kita sebagai research informed practitioners. Ya. Jadi, kita ahli profesional bukan sebarang ahli profesional, tapi ahli profesional yang conscious, yang memang ahli, yang pakar dalam melakukan kajian. Research informed practitioners, ya. So educational researchers dan dalam masa yang sama menjadi educators, ya. Okey, kalau kajian lain, sebenarnya kita mengkaji apa yang orang lain buat, ya. Jadi walaupun kita ada carangan, tapi kemungkinan orang tidak sebab terpulang pada mereka nak kita nak ikut ataupun nak amalkan ataupun tidak apa yang kita recommend, ya. Alright, kemudian yang keempat, apa perbezaan dia? Action research ni, ya, action research ni adalah di bawah ni pragmatism. Dia bukannya kuanti, bukannya kuali, tapi dia akan menggunakan teknik-teknik yang terbaik daripada kedua-duanya, ya. Okey, kalau positivism ni sebenarnya kuantitatif, ya. Interpretivism ni adalah kualitatif. So kalau action research, ya, dia falsafahnya adalah the best desired outcome. Okey, apa yang penting bagi apa yang penting bagi pragmatism adalah kita nak hasil dia, kita nak organisasi kita berubah, kita nak teaching method kita menjadi bertambah baik, ya. Jadi tak kisah kita guna kuanti ke, kuali ke, so bergantung pada research question kita. Kalau kuanti bagus, sesuai untuk kuanti, kita gunakan kuanti, soal selidik. Kalau kuali bagus, kita gunakan qualitative method, temu bual, observation, ya. Okey, jadi ini apa yang membezakan. Kalau yang lain, kajian kuanti, so ini banyak dalam bentuk numbers and figures, ya. So macam mana kita nak dapat ni hasil daripada kajian, so kita akan tengok kemungkinan dari segi means, ya. Kemungkinan dari segi percentage. So kita boleh buat conclusion. Okey. Kualitatif. Ya. So macam mana orang kualitatif melakukan kajian? Mungkin temu bual, ya. Mungkin observation, ya. So daripada temu bual tu mereka mendapat jawapan, dan daripada jawapan tu akan dicarikan tema-tema yang muncul, dan itulah dapatannya. Jadi untuk action research, ya, action research menggunakan kedua-dua kaedah yang mana terbaik untuk research question. Kaedah kuanti dan juga kaedah kualitatif. Alright, okay, ya. Jadi so ini adalah yang merangkumi kajian tindakan tu di bawah pragmatis paradigm. Dia ciri-cirinya iaitu yang sama, di mana action research termasuk satu daripadanya, menggunakan metod yang paling bersesuaian dengan research questions. Lepas yang keduanya, pengkaji mempunyai kebebasan untuk memilih, ya, kaedah mengutip data yang bersesuaian, tak kira sama ada kuanti ke ataupun kuali. Okey, ini kerana setiap metod tu dia ada limitasi dia, ya. Dan bila kita gunakan kedua-duanya, dia dapat complement, ya. Kalau guna kuanti, kita akan dapat banyak. Bila kita tanya apa masalah, banyak senarai dia. Tapi kita tidak tahu secara mendalam, ya.
Kalau kuali kita tahu secara mendalam, tapi untuk area yang sempit tapi mendalam, ya. Jadi complement each other. Okey ya. Kemudian perkara yang keempat iaitu jenis-jenis kajian tindakan. So ada yang berbentuk individual, ya. Saya rasa setiap orang daripada tuan-tuan dan puan akan melakukan individual action research, one educator, one single issue, ya. Tapi ada juga mungkin yang tidak ada latar belakang high education. Saya rasa semua kita sini ada latar belakang high education kan. Tapi katakan guru sekolah rendah, guru tadika yang aspire to be in the higher learning institution, kemungkinan kena lakukan collaborative action research. A group of educators, a common issue. So dia kena cari partner dia. Higher learning dan lakukan kajian, dan seterusnya dapat hasil, ya. Jadi kolaboratif itu maksudnya a group of educators, so mereka akan melakukan kajian secara kolaboratif terhadap isu-isu yang common, ya. So contoh individual action research, misalnya kita nak menambah baik pengajaran sains kepada pelajar-pelajar tahun 1 menggunakan intervensi flip learning misalnya. Itu single issue. Collaborative sebagai contoh, menangani masalah kurangnya motivasi pelajar di kalangan kursus-kursus yang terdapat dalam program bisnes, ya, di universiti X, Y, Z. So yang kedua tu yang terlibat tu ramai, ya. Yang terlibat tu ramai, tapi ada common issue yang nak diselesaikan. Alright, okay. Jadi sekejap lagi kita akan berhenti, dan kalau saya tak sempat bagi soalan, saya akan bagi soalan dalam Telegram, ya. Okey, untuk setakat ni ada apa-apa soalan ke? Jadi saya buka inilah forum kita sementara dia menunggu tamat. Saya ingat dalam masa 5 minit lagi. Apa yang telah kita kuliahkan. So banyak tadi saya cover 4 kan. Bermula daripada definisi sampailah kepada jenis-jenis action research. Okey, ada soalan ke? Ya doktor. Isu yang kita nak research ini for action research, dia kena specific and small kan? Maksudnya, for example, kita kita mengajar satu kelas dan kita mendapati ramai student dia punya grade not doing well. So kita buat satu research di mana, let's try to change my teaching strategy. So in this semester I guna kaedah atau half the semester I guna kaedah A. Lepas tu I tengok macam mana performance melalui midterm atau apa-apa assessment. Lepas itu I tweak the next lepas tu maybe next semester ke apa I tukar strategi sikit, tengok ada Ya betul, ya. So yang pertama itu untuk inilah individual action research. Yes, correct, individual action research. Correct. Ya, kita lakukan kajian. Syarat penting ialah mesti ada intervensi dia. Kalau kita dah identify, kita boleh lakukan. Jadi maksudnya bukan hanya ada masalah, tapi juga ada intervensi, dan kita guna intervensi itu nak lihat sejauh mana meningkatnya our teaching performance ataupun sejauh mana meningkatnya kefahaman pelajar, ya. Dan bagus sebab kita complement dua-dua, kuanti dan juga kuali. So kita dapat mengetahui secara mendalam sebab apa mungkin kita akan temu bual pelajar kenapa mereka tidak memahami, ya. Dan juga kita guna kuanti, dan bila kita guna kuanti kita dapat mengukur penambahbaikan kita, ya. Misalnya kita ada skor kan sebelum kita lakukan kajian tindakan, kita ada skor. Jadi skor average dia 60% saja. Lepas tu kita jalankan penambahbaikan intervensi kita. Selepas intervensi dijalankan, kita kutip skor dan didapati
okay, the mean ataupun average mark sudah meningkat pada 70%. Ya. Alright. So kita nampak peningkatan yang berlaku. Ya. Tapi dalam pada itu kita tengok kenapa 70% saja? Kenapa tak naik 80%? So yang tu kita akan tackle untuk pusingan yang kedua. Alright. So maksudnya berlaku continuous improvement di situ. Improvement. So yang pertama tu yang primary problem, tapi lepas tu mungkin masalah-masalah yang lebih kecil lagi. Okey, kalau katakan kalau Charles adalah seorang pentadbir atau ketua program dan sebagainya, so ada issue of pressing concern, misalnya isu apa dalam semua pelajar-pelajar yang menghadapi masalah, dan mungkin pelajar tu daripada set-set yang berlainan, pensyarah-pensyarah yang berlainan, so ada masalah-masalah yang tertentu. Okey, so boleh buat collaborative action research. Jadi Charles sebagai ketua akan menjadikan lecturer-lecturer yang lain tu sebagai collaborators. Dan bincang, lepas tu laksanakan dan dapat hasil. Jadi untuk setiap satu set atau kumpulan pelajar tu, so ada result masing-masing. So itu dinamakan sebagai collaborative action research. Alright, Okey, Roslinda macam mana? Tak ada apa-apa soalan so far. Tak ada soalan Sungai Long saya pernah lalu sekali tu tapi tak pernah masuk dalam. Ada praktikum dekat sekolah Sungai Long. Habis praktikum saya berhenti sekejap minum kedai mamak dekat tu kan. Depan Yuta tu ke? Ya, depan Yuta tu kan. So ada kedai mamak tu kan. Situ. Shivani daripada mana tadi? Sunway Sunway kan.